Saya ucapkan terima kasih banyaklah, terutama sekali kepada yang hadir pada malam ini, yang masih terus dapat bersama-sama untuk kita menghidupkan halaqah ilmu atau majlis ilmu dengan kita bermutalaah kitab ni sebagaimana yang telah dijadualkan oleh pihak masjid. Kerana tuan-tuan, apa mengikut Imam Al-Ghazali Hujjatul Islam, antara perkara yang penting dalam halaqah ilmu insya-Allah macam yang kita pakat-pakat buat ni, bukan saja untuk semata-mata untuk menambah maklumat, dapat kepahaman dan dapat ilmu, tetapi yang lebih besar daripada itu, yang mungkin payah nak dapat, iaitulah di majlis ilmu inilah Allah limpahkan hidayah, hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Memanglah sebuah hidayah ni mudah tuan, tapi apabila kita baca dalam huraian yang selanjutnya, terutama sekali dalam apa yang telah diketengahkan oleh para ulama yang muktabar, termasuklah salah seorang daripadanya dalam kitabnya Fi Ulumil Quran oleh Muhammad Qutb rahimahullah, bahawa hidayah tu yang kita harapkan kita duk nak pulun sangat ni tuan-tuan, ialah dengan salah satu jalannya di majlis ilmu. Pasal hidayah tu ada 2, 3, 4 perkara, mungkin tuan-tuan pun dah faham, dah dengar lah. Pertama sekali disebut ialah hidayatul wujudan lil fitri, hidayatul wujudan wa ilhamil fitri, maknanya hidayah semula jadi dan wa ilhamil fitri, maknanya kalau dalam bahasa Allah ni orang kata apa, mungkin jati diri lah. Ilhamil fitri, fitrah kita itu sendiri yang terpelihara. Karena wallahu a'lam tuan-tuan, kalau tak ada hidayah daripada Allah, hidayah semula jadi ini, walaupun dia tu manusia, lebih-lebih lagi lah makhluk Allah yang lain, maka mungkin kalau dalam bahasa mudah kita terjemah, jadi macam tongkai batu lah, bukan ada apa, pasal tak ada apa. Sebab hidayah yang pertama ni Allah Subhanahu Wa Taala beri kepada semua makhluk dia, manusia ke haiwan ke, Allah beri dia, dipanggil hidayah semula jadi, hidayah al-wujudan, yang ada dan semula jadi. Sebab tu banyak benda yang kita tak didik pun, tak latih pun, tetapi apabila anak itu dilahirkan, dengan sendiri dia tahu. Dia tahu lagu ni sakit, dia tahu lagu ni lapar, dia tahu lagu ni tidur, dia tahu lagu ni jaga. Pasal itu fitrah, itu fitrah semula jadi. Hak tu mula-mula kali Allah beri kepada manusia, dan terutama sekali kepada haiwan. Haiwan tu betul lah. Sebab tu haiwan tu sendiri dia tahu, walaupun duduk dalam hutan, ada benda yang dia boleh makan, ada yang benda dia tak boleh makan. Tuan, jarang juga kita jumpa lemu dia randuk makan keladi kan, sebab dia tahu keladi bukan makanan dia. Tapi kalau rumput, dia sapu kan. Fitrah semula jadi, itu yang pertama. Dan yang kedua yang juga diberi oleh Allah kepada makhluk ini, termasuklah juga manusia, terutama lebih lagi ialah haiwan, ialah hidayatul hawas wal masyair, hidayah perasa dia dan kecenderungan. Sebab tu kita ni ada perasa, orang buat lagu ni terasa kasar, dia ni loklam, dia ni jahat. Hak tu bukan duk gaduh latih, cikgu sekolah pun tak boleh ajar, mak bapak rumah pun tak boleh ajar. Mula-mula ayam, walaupun ayam betina, dia bawa anak kot tengah padang tu, hal dalam rumah lembu melintas tu, sepatutnya lembu tu besar jauh lah, tapi dia naik juga bulu dia. Pasal apa? Dia nak tunjuk hawas perasaan dia, hang lembu hanya nak pijak anak aku. Kalau kita terjemah dalam bahasa manusia, makna kalau nak kata dia biar, nak buat tak tahu lah,
Nama itu Amsar dan kan kita nak ada kalau dia pun kita lintah lah itu dia digamai itu Amsar pasal dia ada Al-Hawad wa Masyahid yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan. Kalau Allah tak bagi benda ni tuan-tuan, tak ada apa. Tu yang kita kata tadi, kalau Allah tak bagi benda ni jadi macam ketui batu, Allah tak ada apa, golek korun, golek korun, ni hancur itu. Kalau itu, kalau kita nampak pada haiwan, manusia ni mana? Manusia yang kalau dalam bahasa mudah, tak ada perasaan, tak ada rasa kasih sayang, tak ada rasa timbang rasa, tak ada rasa apa mesra, tak ada rasa apa. Manusia ni kalau hidayah yang kedua ni, Allah tak bagi, dan Allah tarik balik, tu yang setengah duduk berlaku lah. Duduk berlaku lah ni. Mak dia, dia duduk belah dia daripada kanyak lagi tu. Dia gamak. Dia gamak buat lebih kurang. Dia gamak sepak mak dia. Dia gamak apa, bunuh mak dia. Dia gamak buat macam-macam. Pasal Al-Hawas wal-Masyah, iaitu hidayah tu tak ada. Mungkin penyebab dia ialah salah satu daripadanya dia tidak berada di jalan hidayah Allah. Haa, ni tuan-tuan. Hak tu kalau kita ambil dia kedua. Hak ni ni Allah bagi banyak kepada haiwan daripada manusia. Hak yang kedua ni pun. Manakala yang ketiga ini mengikut Allahyarham Syekh Muhammad Qutb dalam kitab dia Fi Ulumil Quran, saya tertengah petik di situ. Jadi yang ketiga ni tuan-tuan, Allah bagi khusus untuk manusia tapi tak ada pada haiwan. Makhluk lain tak ada. Yang dipanggil hidayatul aql, hidayah akal, hidayah mentaliti, hidayah fikiran, apa semua tu. Walaupun kita setengah orang tu bijak, tapi kalau jauh daripada hidayah Allah tuan-tuan, hak buat merapu, buat jahat, buat rosak dunia ni, buat rosak masyarakat, buat rosak rumah tangga pun, akal lah tuan-tuan. Tu hak orang duk galak baik naik motor nak pergi kerja, dia lalu dia sama pun, dia pun manusia tak ada akal lah. Pasal apa dia buat tu? Pasal dia tak ada hidayah. Dia tak fikir ada orang ini. Hak jinayah sana jinayah sini tu tuan. Hidayah akal apabila Tuhan tarik balik, manusia pun tak ada mana. Sebab tu dia berani naik pokok tinggi-tinggi, dia terjun turun. Mampus buta betul ya. Tupai pun walaupun dia duduk kat atas pokok, dia tak terjun buta. Manusia apabila hilang akal, dia terjun bukit, dia terjun apa, dia tak fikir lah. Nu anak rumah, anak isteri rumah, keluarga rumah, apa jadi pun orang ni, akal dia akan hilang tanpa hidayah. Maka manusia lebih tahu pada haiwan. Haa, ni tuan-tuan. Ni kita memang untuk kita bersama tuan-tuan yang kita duduk ni, orang kata perpuluh apa-apa. Duduk ni sangat apa-apa, tiap-tiap malam di masjid. Orang kata tanak ni, tak cuma-cuma je lah. Ini bukan masalah cuma, bukan masalah rajin, bukan masalah apa, masalah kita nak kita digolong oleh Allah, bersaksi di hadapan Allah bahawa kami ni lekeh-lekeh kami, komain kok mana pun, orang kata tak cerdik mana pun, tapi kami nak hidayah ni. Tambahlah pula orang kata apa, lebay apa, tak pandai nak sebut saya. Hak satu lagi dia kata dia lebih walanon kan datang apa bala ikut dia apa apa. Tapi kami buat kerja, kami ada objektif dia. Kami ada matlamat dia, kami ada tujuannya seperti mana yang dibimbing oleh para ulama as-salafus saleh. Tu yang kedua tu, yang ketiga tu. Okeylah. Yang pertama, yang kedua, yang ketiga. Kita kata kebiasaan mengaji cerdik lah. Tapi ramai cerdik akal tadi tidak membawa kepada manfaat dan keuntungan diri dia. Tapi ramai yang cerdik akal, yang pandai akal, tapi tak bawa manfaat kepada diri dia. Ya Allah, ya Allah tunjuklah kepada umat yang terdahulu. Kalau ikut akal ni, geng-geng Fir'aun ni lebih hebat daripada Nabi Musa, daripada guru-guru Nabi Musa. Tapi semua tu bawa ke laut belakang, bawa terkamu ke geng-geng Fir'aun. Tapi yang hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala ni lah selamat. Apa seksa lagu mana pun, apa lagu mana pun,
yang selamat yang Allah buktikan ialah pengikut-pengikut Nabi Allah, Nabi Allah Musa alaihi salam. Sebab itu tuan-tuan, hidayah yang terakhir sekali ini dah terlanjur saya mampu tu, biar apa habis dah tuan-tuan sikit sebanyak. Apa ni hidayah yang terakhir sekali ni, dia ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim tu masuk belakang yang kita dah baca dalam sembahyang yang menjadi rukun yang wajib. Berilah hidayah kepada kami ni jalan yang benar ni. Hidayah yang keempat dia panggil hidayatul iman. Ni tuan-tuan, hak ni dah hidayah yang besar. Kalau kita bahasa lah tuan-tuan, saya macam tuan-tuan, huduh-huduh kita pondok-pondok dalam masjid ni, pakat tak besar mana, duit tak banyak mana, kaya tak kaya mana, orang tak pandang, tak tengok pun muka kita. Tapi alhamdulillah Allah beri hidayah dia keempat ni untuk nak gadai, nak jual iman. Wal'ayyazabillah sama sekali tidak. Sebab itulah ni musuh duk masuk, duk buat hantu tu, duk nak ajak orang-orang yang macam kita ni supaya gadai iman. Allah, nak sebut contoh kau dia pun marah. Lah ni tu, lah ni tuan-tuan, kalau tuan-tuan duk urut-urut dulu ni, urut di rumah lah. Lah ni ada tempat urut-urut, perempuan muda boleh urut orang lelaki ni tengah orang. Tuan-tuan, ni duk berlaku di Malaysia. Tu semua ujian-ujian hidayah iman pada Allah. Tak apa kau ustaz, depa orang perempuan pakai tudung elok, lepas tu duk urut kat lelaki perempuan berlaku. Tuan-tuan duk ustaz pergi Kuala Lumpur, dulu ni aman, nak ke tapi. Lah tak ada tapi pun ada disko. Sebutan ni orang marah lah, tapi sebut lah. Mau tak mau Allah tu nak uji, nak gugat musuh Islam, nak gugat hidayah iman yang ada pada orang Melayu Islam di Malaysia ni khususnya tu. 3-4 hari, 5 hari lepas hari bisa tak dengar lah kita di Malaysia. Tapi sahabat-sahabat kita di Indonesia, terutama sekali di kawasan Jawa Barat, Tok Sami masuk penuh dalam kerja hari bisa. Mereka wirik jalan dia pun tak boleh tahu apa. Ada kiai ke, ada Tok Uru ke, ada apa-apa ke, habis penuh. Kita kalau pernah masjid betul-betul kan, pakai ihram-ihram kain putih lah. Dia pakai ihram mereka tu apa faham? Ni, kedudukan nak sembah apa? Muka-muka macam saya, muka-muka macam kita ramai ini, kita nak sembah apa muka? Penuh ni. Wal'ayyazabillah lah, alhamdulillah tak berlaku lah setakat ni. Dan kita harap jangan berlaku, tapi jangan tak berlaku setakat ni. Kalau di Jawa Barat, tempat orang Melayu lah, Nusantara, tanah Melayu sopan tu jugalah, yang boleh katakan kalau Indonesia ni dengan Malaysia, ramai Indonesia lah yang Muslimnya. Berapa ratus juta mereka tu Muslim lah kah, dah ada di tak silapnya 5,000 buah pulau seluruhnya Indonesia. Tapi Jawa Barat hak heran kain kuning dah tawar. Hak Melayu ada 2-3-4 ekor duduk tepi tu. Hak Jawa hak lelaki pakai perintah, hak Jawa ni perempuan pakai mini telkong, duduk tengok Tok Sami wirik dan masjid. Ni dunia Allah. Pasal apa? Nak uji sejauh mana kita berani berusaha mendapat pertolongan hidayah daripada Allah untuk mempertahankan hidayah yang keempat. Ni kalau kita sembang banyak lagi lah benar-benar ni. Tu ada yang tuan-tuan aku baca di ni tak tahu lah. Tuan-tuan Google tengok lah betul tak betul. Kalau tak betul itu bujuk yang kita takut hak betul jadi betul. Dah di pihak berkuasa tempatan itu tadi, negeri berkenaan telah memutuskan bahawa penceramah pengkuliah agama tak ada tahu dia denda RM5,000. Dalam masa yang sama untuk satu orang penceramah kena denda RM5,000 tu, masjid kena keluar di masjid bayar RM1,000. Ui kuliah itu tu pendek sungguh. Yang ustaz tu ada ijazah daripada Madinah, ada ijazah daripada Al-Azhar,
ada ijazah daripada Jordan dan sebagainya universiti Islam. Mereka dunia antara bangsa tu ada ijazah, tapi main tani apa kodok-kodok apa kata tak boleh. Betul. Kalau bagi juga 5,000. Allah, iyalah 5,000 zaman lalu, tapi dah mahal ayam. Berat pun mahal. Tapi nak tunjuknya Allah dah uji hidayah ni melalui manusia-manusia yang di zaman Nabi dulu dia kata pok-pok munafik ni masuk duduk tu dia uji. Alhamdulillah kita kata tempat kita setakat ni. Sebab itulah dalam maksud saya hanya ialah kita bersama mendukung setakat yang mampu kita, walaupun kita ni tak mampu banyak, boleh gagah buat sikit-sikit ya. Tu duk sembah tadi nak main masjid pun dia pun kena bawa tongkat lepas tu dah tak larat. Betul. Saya nak main pun kalau tak ada orang bawa kereta tak bawa, tak main lah. Walaupun kita dengan kelemahan, kekurangan, kesihatan kita lepas tu, tapi kita orang kata merangkak buat juga. Kasih ya Allah, kami minta nak Allah pertahankan hidayah iman kepada kami. Bukan setakat kami, tapi kami nak generasi kami, anak cucu kami besok pun tetap dengan hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala dengan keimanan tadi tuan. Kalau hak 2-3 tadi, hak 2 perkara awal tu tak apalah, hak tu Allah Subhanahu Wa Taala ke haiwan pun beri, ke manusia pun dia bagi. Hak yang ketiga tadi ni Allah bagi kepada manusia, beriman tak beriman dia hidayah akal tu dah. Wallahu alam. Tapi hidayah yang keempat ni tuan-tuan, Allah beri hidayatul iman. Sebab tu Allah minta jaga sangat-sangat secara syiriah supaya hati perut kita jadi elok. Pasal benda ni duduk di hati. Iman itu tempat kukuhnya duduk di hati, bukan duduk di otak, bukan duduk di anggota tubuh badan yang lain. Ha, itu Allah alam. InsyaAllah malam ni kita cuba ambil barakah daripada apa yang telah dibawa oleh rahimahullah syekh kita ini dalam kitab yang kita munafaatkan bulanan kita dalam Al-Yawakib Wal-Jawahir ini, iaitu petikan-petikan terjemahan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang mengenai dengan kesabaran, ketabahan, pahala yang begitu besar yang disediakan oleh Allah kepada mereka yang sabar. Kesabaran, jangan duk jelabah sangat, jangan duk orang kata apa, jangan di luar kawalan, di atas kemungkinan Allah Subhanahu Wa Taala kenakan kepada kita ni. Kita nak kata bala ke semuanya tu wallahu a'lam, tapi ujian-ujian Allah kepada apa orang kata susah senang kita, sehat sakit kita, lapang sempit kita semua ni pakai ada belakang, ada yang banyak ada yang sikit, tapi sikit cara sikit, banyak cara banyak, tapi kita nak Allah Subhanahu Wa Taala beri kesabaran. Pasal apa? Ini adalah salah satu di antara ibu kepada hidayah iman tadi. Maknanya kalau kita tak terjaga dengan hidayah iman, dia akan hilang sabar. Boleh jadi lah dia pelari naik motor ke naik kereta, tapi tengah-tengah jabatan pula minat pinang tu dia terjun. Bukan ada kalau apa pun terjun. Nak pergi tak mana ikut. Kau hari hidup lah pergi tu benda-benda yang Allah hilang sabar lah. Allah hilangkan kesabaran. Bukan boleh kita kata ni orang yang tak beriman ya. Tak beriman pun lah ni. Berapa banyak dah insiden-insiden yang berlaku. Yang paling kita merasa menyayat hati ialah apabila anak bawa umur 5-6 tahun tu dia pun tahu juga. Ya. Seorang budak kalau 5-6 tahun punya umur, kita boleh bayang boleh buat apa? Boleh khayal. Tapi yang tahu turun tak? Yang tahu turun tingkat tu, tahu masuk dalam laut tu, pak dia ni, rimak dia ni, kita buat dia.
Ni tuan-tuan, manusia ni kalau sempit benda lalu ni, dia lebih teruk pada binatang ni. Sebab binatang pun dia jaga, tuan-tuan. Seganah-ganah bewak-bewak tak makan anak dia. Ulung-ulung lambat lepas jumpa ayam dia tokak tu, tapi pak anak dia, dia tak ada. Manusia sampai teruk pada bewak tu, tuan-tuan. Tapi bunyi bahasa tu kasar lah, tuan-tuan. Ni bahasa kasar pun bukan saya duk tunjuk kepada mana-mana pihak siapa-siapa, tapi cercah umumnya manusia jadi dulu tu. Kalau ikut tanduk kebau kalau dengan anak dia apa sangat, tapi setajam-tajam tanduk kebau tu, kita nak sembelih buat korban pun banyak tanduk tajam ni, ramai juga kena berpeh bawah-bawah. Tapi tanduk hak tajam tu tak pernah tanduk perut anak dia sampai temuh perut tu kebab. Tapi manusia apabila hilang sabar, benda haiwan tak gamak buat tu manusia boleh buat. Orang tua dulu-dulu kata ni, ni hang ni manusia akan menatang ni. Ini benda ni. Itulah tuan-tuan, kita sambung hal lepas baru ni sikit.